Okay guys, ini yang paling aku suka sekali. Dulu arwah mak selalu buat benda ni. Tapi sekarang tengok siapa yang buat benda ni, dik. Bakal arwah juga. Dia buat benda ni, dik. Ni karipap. Dia nak buat karipap. Sardinia. So dia tutup dulu cover supaya tak masuk angin. Kita dah ada dulu pakai giling, dik. Sekarang kita terpakai, dik. Sekarang selagi tak patah kita pakai, eh. Kita tengok berapa tahan. Shopee, dik, Shopee. Zaman arwah atuk dulu ada juga pakai benda ni. Sebab tu bila nampak dekat Shopee tahu sangat benda ni. Kalau orang dulu dia akan pakai besi, pakai batu. Oh, pakai batu. Batu sungai tu, right? Batu sungai tu, tapi dia buat bentuk ni. So bila kita tekan macam ini, syukam. Terus kelim. Abah kau. Oh, dia lepe. Bulat tu. Okey. Ni lepe, ni bulat. Okey. Sibuk sekecil. Ya. Dan kalau orang ni kelim pakai tu kan, maknanya dia letak mesin. Dia dah bulatkan, lepas tu dia akan taruh benda tu kat dalam tu, letak inti. Dah siap kelim. Dia tekan kan. Yang tu kalau yang baru ni, yang tu beli kat Shopee kan? Yang tu, yang klaim tu beli kat Lazada. Iklan sangat kau. Kau tak bayar aku, Hawa. Okay. Sekejap lagi, kita tengok macam mana proses. Yang aku paling suka masa dia klaim. Okay. Nak try tak? Yang aku suka masa dia... Dia gatal. Pasal benda ni Shopee. Okay. Nak try lah. So, cara dia letak macam ni. Kalau dulu lain. Dulu dia punya tu papan tu straight. Besi tu bulat. So, yang ni kita pun tekan, ya, dek. Okay, tengok. Apa jadi kejadian dia? Tak boleh tarik, Hawau. Jadi. Ha? Jadi. Wow. Jadi. Tapi besar ni je lah. Apa aku nak buat kalau besar ni? Kita tekan lagi sekali. Kita tengok. Tekan bagi kuat lagi sikit. Ni papa yang boleh buat ni. Tak kuasa. Ha? Tak kuasa. Mana boleh. Kalau papa tak kuasa, nanti siapa nak. No, don't touch. No, don't touch. No. Kita try jap. No, don't touch, okay? Saya nak dulang sekali, Doti, ya. Mama buat. Don't touch. No. Okay. Baby aku ni, dia cakap kalau kita cakap don't touch, dia tak akan pegang. Dan. Ni inti dia. Try, okay? Ni inti apa sardin eh? Sardinia. Selalunya aku minta inti macam-macam inti kita boleh letak, antaranya macam kalau demam kita boleh taruh antibiotik. Okay. Hazal, tak nak makan ke? Itu anti. Oh, tu anti. So, ada ke... Bila buat sendiri, tamak. Bila tamak, maksudnya apa? Terkeluar-keluar isi dia, Hawau. Tengok macam mana bini aku claim, eh. Tengok tangan orang. Kau ni dah kenapa? Kau macam apa? Kau kenapa, dek? Duduk dia diam. Okay, tengok claim dia. Claim ni mahal ni. Sebab nak claim nanti. Nak claim insurance ke? Nak claim insurance. Kejadian dia. Kejadian dia nampak tadi. Macam mana mama buat kejadian dia ni. Aku nak tengok Doti buat. Apa jadi dah. Papa, Doti pernah buat, Papa. Jadi macam dia. Macam muka dia juga? Ya. Okay, kat itu kita asingkan. Hancur hatiku. So better don't lah. Kalau Doti tekan ni lagi bagus.